Saya berada di kampung sini Beruk, kamu Beruk ya. Air dalam, memang dalam kali pergi. Jalan putus ini ya. Tengok. Ini jalan. Orang main perahu pun. Ya. Hai dia mai, mai. Ayuh. Dalam ayuh. Oh ya lah tak apa. Tak aja ya ambil ambil gambar. Kalau dia kau nak kita ni. Tak buka ke? Boleh ke? Ah, bang tengok. Paling dalam yang terakhir dah sini ya. Mai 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 mai. Ambil gambar sebentar. Sudah mai sudah. Betul apa dah pula. Jom jom. Mai. Ngilang. Mai. Mai. Jangan takut. Dah dah pun ni tak tak takut sini dah. Mai. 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 Ambil gambar ni pak. Mai. Lah ni ni. Mai. Ambil buih. Mai. Pak.